ini semua yang pernah dinaskan oleh Nabi Orang-orang yang punya kewibawaan di dalam dia itu jadi seorang pemimpin ataupun wakil daripada kerajaan Islam Iaitu wakil daripada Rasulullah sendiri di dalam daerah-daerah yang telah mereka tawan ya, Jadi apabila berlaku begitu, apa yang dipersetujui iaitu Abu Musa Al-Ansari telah bersetuju dengan Amr, Amru Ibn Al-Az katanya kita sama-sama akan menggugurkan jawatan masing-masing. Eh, jawatan masing-masing maknanya Sadina Ali digugurkan jadi khalifah dan Muawiyah juga digugurkan sebagai governor. Ada riwayat mengatakan digugurkan sebagai khalifah juga. Bila yang Muawiyah jadi khalifah? Muawiyah tak pernah dilantik jadi khalifah. Jadi sebab itu kalau kita baca teliti peristiwa ini Kita akan katakan bahawa peristiwa ini adalah konspirasi daripada orang-orang yang terlibat Di dalam pembunuhan Sedina Usman Jadi sebab itu kita kena perhatikan Apa yang menjadi pokok perbincangan Ataupun sebab di mana majlis tahkim ini terjadi Jadi sebab itu apabila Abu Musa Al-Asyari dia mengumumkan bahawasanya Sadina Ali digugurkan daripada jawatan khalifah dan juga begitu kepada Muawiyah dan kita akan serahkan pemilihan khalifah itu kepada orang banyak iaitu orang ramai. Kemudian tu apabila giliran Amr ibn al-As dia kata kita terima apa yang sudah digugurkan oleh Abu Musa al-Ash'ari tapi bagi saya saya tidak akan menggugurkan Muawiyah sebagai khalifah. jadi orang lantik dia sebagai khalifah. Dalam keadaan yang macam ni tak mungkin ada sahabat-sahabat yang hanya diam saja. Tak mungkin sekali. Kalau kita ikut apa yang terjadi mengikut daripada sejarah dan tulisannya seolah-olah macam para sahabat waktu tu hanya berdiam diri saja tapi tidak memungkinkan keadaan itu berlaku. Jadi sebab itu ada sarjana-sarjana Islam sekarang ini mengatakan bahawasanya peristiwa tahkim sebenarnya adalah rekaan semata-mata daripada orang-orang yang terlibat di dalam pembunuhan Sedina Usman. Jadi kita sekarang ini apabila kita mengetahui cerita tentang tahkim ini, kita akan merasakan bahawasanya yang mengkhianati perjanjian adalah Amru Ibnul Al-As. Dan orang yang terpesona ataupun orang yang terpedaya adalah Abu Musa Al-Ash'ari. walau ini adalah kedua-duanya merupakan sahabat Rasulullah. Dan kita orang-orang yang terkemudian ni apabila kita baca, kita seolah-olah nak jadi hakim pula. Kita nak kata, okey sahabat ini tak bagus, sahabat ini buruk dan sahabat ini pula Muawiyah ni adalah orang-orang yang gila kuasa dan sebagainya. Yang nak kita sampaikan adalah ini yaitu kita jangan jadi hakim kita jangan jadi orang yang nak menghukum orang-orang yang telah meninggal dunia daripada kalangan para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana apa yang Rasulullah pesankan yaitu Rasulullah ada menyatakan di dalam hadis beliau Rasulullah mengatakan man sabba ashhabi fa alaihi laknatullah barang siapa yang menghina sahabat-sahabat aku maka di atasnya adalah laknat Allah. Jadi ini serius. Kalau sudah dilaknat oleh Allah maknanya kita akan jauh daripada rahmat Allah. Jadi sebab itu apabila kita baca sejarah lagi banyak kita baca sejarah lagi banyak confusion dia. Iaitu bingung kita ada riwayat yang macam ni ada riwayat yang macam ni yang mana satu betul ini. Jadi terkadang kala apabila kita terbaca masalah-masalah macam ni, kita akan rasakan oh ini sahabat tak baik ya. Wah ini sahabat telah melibatkan dirinya dalam satu pakatan khianat. Ha, kita akan buat apa itu judgement ataupun kita akan memutuskan pula keadaan-keadaan itu. Walhal mereka sudah lama meninggal dan mereka sudah pernah berjuang bersama-sama dengan junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab itu kita hati-hati supaya kita jangan terjebak ikut-ikutan seolah-olah macam kita ini jadi hakim di antara semua para sahabat yang sudah melalui kehidupan bersama dengan Rasulullah ya. Jadi kita kena hati-hati. Ini adalah nasihat kita sebab ada banyak orang yang akan melibatkan diri mereka seolah-olah macam hakim. Walaupun apa yang mereka nak sampaikan itu adalah merupakan satu kebenaran. Tapi bukan hak kita yang nak menentukan ini ini betul, ini salah. Kerana pertamanya kita tak ada dalam zaman mereka. Kita tak hidup pun. Dan ada banyak pula larangan-larangan daripada Rasulullah SAW. Lagi satu hadis Rasulullah yang diruayakan oleh An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu kal yaitu Abi Sa'id Al-Khudri berkata qalan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam la tasubbu ashabi janganlah kamu menghina ataupun kamu membenci sahabat-sahabat aku falau anna ahadakum maka jika ada salah seorang kamu anfaqa misla Uhudin zahaban telah menafkahkan ataupun mensedekahkan emas sebesar gunung Uhud ma balara mudda ahadim tidak akan menyamai satu mud daripada salah seorang sahabat-sahabat aku wala nasi fahu dan tidak juga setengah mud menyamai nafkah ataupun sedekah daripada kita menyamai setengah mud daripada sedekah para sahabat junjungan nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita kena hati-hati ya. Itu adalah merupakan semua orang-orang ataupun perawi-perawi daripada keempat-empat hadis tadi. Ha nah, sekarang kita baca apa matan dia. Yang pertama iaitu hadis yang ke-1026. Hadis ini yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Wa anna Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala iaitu berkata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu siami ba'da Ramadan syahrullahil Muharram iaitu sebaik-baik puasa sesudah bulan Ramadan adalah berpuasa pada bulan Allah Al-Muharram yaitu pada bulan Muharram wa afdalu salati dan sebagus-bagus solat ba'da ba'dal farida sesudah daripada solat wajib ataupun solat farida salatul lail adalah solat malam jadi hadis ini menjelaskan kepentingan solat malam lebih baik selepas daripada solat fardu yang paling utama ranking nombor satu adalah solat malam dan solat malam itulah nanti akan termasuk insyaallah nanti kita akan bincangkan satu persatu iaitu bagaimana junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendirikan solat malam ya. kalau nak dikatakan perkataan qiyamul lail qiyamul lail artinya adalah menghidupkan malam maknanya kita bangun kita sudah tidur kita bangun satu pertiga akhir malam Iaitu lebih kurang jam tiga bangun kemudian tu kalau nak ambil wudhu ambil wudhulah bersihkan diri sugi semua segalanya kemudian tu kita mulalah untuk solat jadi solat-solat itu kalau nak dikatakan kiamulail tu termasuklah di dalamnya solat tahajud, solat witir, solat taubat nak buat solat tasbih, semuanya adalah termasuk kiamulail iaitu kita mendirikan malam dengan solat-solat tersebut tapi kalau kita nak buat tahajud kemudian tu witir juga boleh. Jadi semua itu termasuk dalam qiyamul lail. Ya. Jadi kalau umpamanya solat witir kita nak buat awal sebelum lagi kita tidur kerana solat witir itu boleh dibuat sebelum tidur. Cuma yang bezanya solat tahajud. Jadi solat tahajud tu kalau sebelum tidur ini ada banyak perbincangan eh. Kadang-kadang isu ni sensitif. Bila kita kata solat tahajud boleh dibuat sebelum tidur ataupun tak tidur boleh juga buat solat tahajud nanti orang kebiasaan daripada apa yang telah disampaikan dan fahaman orang nanti akan sedikit berbeza. Ya, jadi kita ikut daripada ijma' yang mengatakan bahawasanya solat tahajud adalah bangun dari tidur. Bangun dari tidur, baru kita sembahyang. Berapa rakaat nanti semua insya Allah kita akan bincang. Tapi hadis yang ke-1027, hadis ni daripada Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhu ma anan Nabiya sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam call telah bersabda salatul lail masna masna, yaitu solat malam itu dua rakaat dua rakaat. Tapi Nabi ada bikin tak empat rakaat? Ada. Ya? Eh? Jadi nanti kita sebab tu kita kata nanti kita akan bincang. Ada yang Nabi buat empat rakaat yang bacaannya sangat panjang. Ayat-ayat yang dibaca sangat panjang. Ada Nabi buat dua rakaat salam, dua rakaat salam. Faizah khifta subah. Maka apabila kamu bimbang untuk sampai kepada waktu subuh. Fa'autiru hidatin. Maka kamu sembayanglah fa'autir bi wahidatin maka kamu berwitirlah satu rakaat untuk sebagai tutup sembayang-sembayang malam tersebut jadi ini adalah merupakan pedoman daripada Rasulullah mengikut daripada hadis-hadis yang diriwayatkan oleh para sahabat jadi Nabi ada bikin dua rakaat dua rakaat kalau solat tahajud itu dia tak ada maksimum seberapa banyak kita nak buat pun boleh buat eh dia ada yang ada maksimum ada yang tak ada kalau solat tahajud tu memang seberapa banyak kita nak buat dua rakaat salam dua rakaat salam nak baca ayat yang panjang-panjang juga boleh nak baca ayat yang pendek-pendek juga boleh nak mengulang ulangi ayat juga boleh kemudian tu nak baca kuat pun boleh nak baca perlahan pun boleh tengok keadaan kalau baca